Quantos fumam ainda? Not in the world, there is no woman, no man things, man. You know, this is all unisex, lots of things. I will promise, I will come back again. Assalamualaikum, selamat datang ke TV Telajak Laris. Hari ini kita ada special event untuk anda semua. Kita akan video call Dato' all the way from Turkey. Kita tengok jam sekarang, jam pukul 8 malam di Malaysia . Dekat Turkey, dia lewat 5 jam, should be around pukul 3 petang. Alright, without further ado, jom kita video call Dato' Sri Ali Syukri. Dato', apa khabar Dato'? Nampak sejuk situ. Okay, Dato' suka cuaca sejuk ke panas? Wow, soalan panas. Okay, untuk lawan kau orang, kalau saya, kalau mula-mula datang, of course lah mula sejuk sebab kita kat Malaysia panas. Tapi bila lama-lama kau tak kuasa lah nak fungsi sejuk ni. Tak kuasa eh? Payah sejuk mengletak, tahu tak? Okey Dato', makanan kat situ mahal ke tak? Sini cukup mahal, terutamanya untuk lokal, untuk makanan Melayu. Memang mahal. Dia panggil lagi aku. Dia panggil? Hello? Apa dia nak tanya? Dia faham ke bahasa Melayu Dato'? Tak, mereka tak ada bahasa Melayu, tak ada bahasa Inggeris. Diorang hanya pandai bahasa Turki. Sahaja. Sedih. Sedih. Okey, makanan kat situ macam Malaysia ke? Pedas-pedas ke? Manis-manis? Okey, makanan kat sini kebanyakannya adalah bakar-bakar dan kurang sedap. Dan kurang menyenangkan. Dan kalau anda datang ke sini, saya dengarkan anda buatlah sambal cili sebab akan pedas. Sambal cili? Dan makanan kat sini kebanyakannya adalah kurang sedap. Kurang ah? Kurang. Nampak Dato' travel beramai-ramai dengan family. Susah tak? Susah sangat sebab kat sini cost of living memang tinggi. Lepas tu diorang tak ada buat villa, diorang banyak hotel kecil kat sini. Mahalah. Dan kos memang besar lah sebab nak bawa assistant lagi. Faham. Nak makan dengan anak-anak lagi dan demam lagi, cuaca terlalu sejuk. Okay, soalan panas. Dato' rindu tak makanan Malaysia? Tengah tengok orang buat bisnes ni untuk anak dia. Mak dia Mak Saleh, kita tengok. Anak dia Mak Saleh. Anak dia? Cantik anak dia. Campur orang putih. Betul. Okey Dato', rindu tak makanan Malaysia? Rindu sangat. Sebab makanan kita juga yang sedap. Sebab kita kat Melayu, kat orang kampung. Betul. Saya buat sama belacan, saya bawa gulai, saya bawa. Ini antara kedai makan ni lah ni. Janganlah sedih sangat. Okey Dato', last question. Mahal tak costing Dato'? Costing Dato' menghabis dalam RM200,000. RM200,000? Mahal tu Dato'. Okeylah Dato', itu saja. Enjoy your stay there. Kita akan jumpa lagi. Bye. Well, our rice. This is our pari-pari, my mom pari-pari. Sorry. And this is our eat. Come. Tengok tadi kau tanya soal makanan kan? Ini makanan orang-orang. That's good. Sedap. Ini mau order apa ni? Minta extra. Ini lentil soup with bread. Wheat brand. Inilah kalau kat Malaysia, cili padi. Ini cili padi dia. Kan? Saya tengah sedang membuat bag ya. Bag ini. Original. Menggunakan leather. Black. Yes, this one very nice. Kita nak modify baju tu tercantik tapi nak lagi cantik. Tu yang Dato' sedang buat lakukan kat belakang lah. Okay, so ini banyak dan baju harga pun sangat berkualiti guys. Terlalu banyak lagi. Ini pun jual. Okay guys, so kita tengok Dato' buat. I don't charge you 40, but I charge you 25, no problem. Okay, kalau anda pergi di Turki, korang boleh buatlah macam saya buat. Iaitu saya buat custom-made bag saya sendiri. So, dia buat bag saya, nampak? Buat.
Dia buat baik saya. Sama, same. Excuse me. Yes? Boleh tengok tu, boleh tengok tu. Tengok dia apa, tak apa. What? What name? What's your name? My name is Bilant. Brent? Bilant. Bilant? Yeah. How old are you? I am 56 years old. 56? Yeah. Wow. I am old man. No, young. Thank you. Yeah. Hello? Oh. Ada pemandangannya di luar kedai yang kita berada di Turki, Istanbul, guys. Sangat cantik. Sangat sejuk. Saya pakai satu, dua. Dalamnya ada lagi tiga. Tiga hitam. Empat. Empat lapis. Terlalu sejuk. Okay. Kat sini adalah Turki Delight. Ini adalah manisan-manisan dia. Ha, manisan Turki macam kek tapi manis lah. Macam kita kat Malaysia tak manis sangat macam kat sini. Ha, sini lagi manis. Okay. What's woman? Now in the world there is no woman, no man things. You know, this is all unisex, lots of things. I will come back again. I do this one for you, one more back. One more back? Yeah. Super. Something different. Huh? I want the leather. I want. Show. Leather? I can show. Crocodile. Crocodile, but not crocodile. It looks like crocodile. I eat. New, snack. Not crocodile. That's snack. Snack. Yeah, very nice. I eat first. Eat. I come back again. Okay. But I wait, please. Yes. Yes. Working really hard. Yeah. He's knocking the, on the barber. I want to ask question. The barber. Yeah. Now I show you. I explain it to you. How it will be work. Yes. Now. Now you will see. See. He's doing the special work for you. You see. Now he cut first of all the skin, and then now on the barber. He's not come with hand. Yes. He must do everything. Yes. Really hardly with knocking the on the barber, and then all products will be handmade. Handmade. Yeah. All products will be handmade. Also all products natural materials. Skin is like this. You see. Now he's using the backside of the skin. Oh. Waterproof and fireproof material. If something important inside, you have fireproof also. We are also this shop. Please, I show you. I show you, please. This shop. This is the guidebooks from Istanbul. It shows to you in Istanbul. I am in this shop 35 years. Oh. Before me, my father here more than 40 years. Exactly same. We don't change anything. We be friend now. Yeah. We now, do each other now, everything friendly. You're famous. You have Instagram? No Instagram? You see my Instagram? Yeah. 4 million. Yeah. Oh, congratulations. I have 2 million subscribers in YouTube. Really? Yes, this is my follower. You can see my video, 500,000 view. Ooh. You can see my in-game order. Ooh. Maybe you can do it some. How we do your back? Yeah. I will show. Come on there. Yes. Come on there. Jangan lupa like, subscribe, comment dan share di YouTube TV Telajak Laris. Sus. Oh, that busybody is back. Busybody is back. Jadi kepada anda yang nak kurus, jangan dapatkan kehebatan produk ni. Ini adalah kopi mantul. Saya minum kopi mantul. Rasa dia sedap. Kita minum sikit. Memang sedap, wangi. Inilah rasa saya kurus ya.
saya menggambarkan kopi mantul. Ramai orang dah kurun, you boleh tanya testimoni-testimoni kat luar sana yang dah menggambarkan kopi mantul. Okey. Nak jadi ejen pun boleh, modal RM450 sahaja. Yang dah kurus yang nak jadi ejen, kita dah keluarkan dua produk, iaitu Busy Body dan juga kopi mantul. Memang kalau ada masalah kegemukan, korang guna ni insya-Allah berjaya. Tak nak cakap banyak. Ramai dah buat duit. Banyak dah orang buat duit. Banyak dah orang berjaya dengan kopi mantul.